three, two, one, go. O, 73. B, 2. G, 47. I, 30. I, 29. N, 36. O, 71. B, 7. B, 11. O, 67. I, 18. G, 46. N, 34. O, 72. N, 37. O, 70. O, 66. O, 74. N, 45. I, 24. B, 8. I, 19. O, 63. O, 65. G, 53. B, 12. G, 54. N, 43. B, 3. N, 39. O, 64. N, 40. O, 68. G, 48. O, 62. N, 31. G, 55. G, 59. G, 50. N, 32. B, 1. G, 58. I, 28. G, 60. G, 51. I, 27. B, 13. G, 56. B, 14. N, 44. O, 69. N, 33. O, 61.